Baik, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jadi saudara, sekarang bukan masanya untuk kita bertanya apa itu GST. Kerana ia telah pun untuk RTFC kami telah angkat mengenai GST ini sejak 2013 baik saja pementangan bajet yang diangkat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Dewan Rakyat pada ketika itu yang mengumumkan 1 April 2015 iaitu hanya tinggal 4 hari 1 jam 55 minit 19 saat pada ketika ini yang akan dilancarkan malah pelaksanaan GST akan berlangsung. Jadi menjelang empat hari lagi di laman media Facebook turut menjadi viral turut diperkatakan tentang GST, satu promosi yang diberikan untuk GST tapi promosi yang berbaur sindiran sebenarnya. Istimewanya daripada Wan Azhanis Aziz ini menyatakan semalam perlawanan bola sepak Oman belasah Malaysia semalam 6-0 kerana GST 6%. Itu sindiran yang diberikan kepada pihak-pihak yang berkenaan mengenai 6% cukai GST yang diberikan. Jadi hakikat yang perlu kita terima pada 1 April ini yang berbaki 4 hari, 1 jam, 54 minit, 30 saat pada ketika ini bersedialah rakyat Malaysia untuk satu pelaksanaan cukai baru. Dan begitu juga sebenarnya... Uh, Salihin Abang yang bukan asing juga memberikan di laman uh, Facebooknya persediaan GST juga turut nyatakan salam jumaat ini semalam hari-hari terakhir sebelum pelaksanaan GST iklan sebentar Harimau Melaya kalah kepada umat 60 itu juga diangkat oleh Salihin Abang Salihin ini dan begitu juga ramai lagi yang mengatakan kena kahwin lagi walaupun 4 hari saya kena kahwin sekarang sebab cukai GST, GST kami apa dia mas kahwin ada GST ah ya? uh, tu kena kira saya <laughs> <laughs> ada keuntungan <laughs> ke tidak kat situ maka aku okay, terima nikahnya nikah dengan uh... malah ada parodinya juga yang dibuat dimuat naik. Okay. Saya yakin ramai yang dah menonton. Saja saya tak tak angkat suaranya Said. Okay. Jadi apa pun Said, ya, saya tertarik juga bila mana dalam tempoh 4 hari ini di baru-baru ini pada hari Jumaat <coughs> 106 soalan diajukan kepada Kastam. Yeah. Tapi kecewa, <coughs> ya, kerana tengok, ya, Kastam Dah membuat naik jawapannya, hmm. tapi jawapan ini berkaitan jabatan kastam di Raja Malaysia sahaja. tak hmm. profesional jabatan kastam. Saya cakap di sini saya, hmm. Kerana ada jawata, jawab soalan yang tidak dijawab soalan hmm. empat mana jawapannya? Belum belum. Menunjukkan hmm. tidak profesional saya. Hmm. Sepatutnya. walaupun soalan ini tak ada kaitan dengan kastam, pak kastam perlu menjawab. Okay. Ada wakil, saya okay. perlukan jawapan daripada wakil kastam. Kenapa hmm. soalan empat ini tidak dijawab? Ya. Yeah. Okey, Syed. dan saya rasa ada satu artikel yang menyatakan oleh Ketua Pengarah Kastam juga, terlalu banyak Profesor GST. Okay. Saya nak angkat, tanpa Profesor GST, kita tak akan berada di sini, Syed. Tak okay. akan banyak lompang-lompang, tak akan banyak kelemahan-kelemahan mm. dalam pelaksanaan GST, tidak akan terjawab. Okay. Jadi, terima kasih seharusnya kepada Profesor-Profesor yang dinyatakan in bracket itu mm -hmm. untuk kita professor kerana kita mendapat tahu. banyak jawapan <coughs> daripada Profesor-Profesor ini, Syed. Yeah. Uh, suami lebih garang sikit malam ni. Ya, garang. Ini. Harga belum sebab naik. Sebab ha bagi garang rakyat saya di luar, bulan. kemarahan <laughs> mula melanda kerana kenaikan harga barang. Okay. Baik. Mana, uh... mana nyatakan harga barang tidak naik? Ya, terima yeah. kasih kepada KPDNKK. <coughs> KPDNKK pun ada saya hmm. Hmm. Dah dikeluarkan juga tentang e-book. Tapi dari segi penguatkuasaan sehingga sekarang ini. Okay. Di mana kalau dinyatakan fungsi KPDNKK dan Kastam? Wah, hebat. Banyak tugas KPDNKK berbanding Kastam. Tapi hmm. saya mahukan bukti bahawa KPDNKK akan pastikan tidak akan berlaku kenaikan harga barang. Yang pertama, penguatkuasaan. Yang kedua, dapat memendong manipulasi dan juga pemeriksaan dan pemantauan. Saya perlukan aku janji daripada KPDNKK hmm. pada malam ini. Banyaknya soalan nak jawab sekali sekaligus, Hemi. Kita kena tangani satu persatu. Anda, anda sedang menyaksikan uh, lanskap. Kita memberikan fokus kepada JST uh, empat hari sebelum pelaksanaannya. Suhaimi uh, nadanya cukup tegas pada malam ini. Ada yang dah naik harga ke? ada oh, barang dan niaga. So, dah terasa. Eh? Yeah. Oh. Orang kaya macam Saimi pun. Masih oh, lagi. Said lagi kaya. Baik. Kita ikut tipangan dengan orang awam ni. Marhain yeah, berkait dengan GST. Jadi kita ikuti pandangan awam. Yang GST ni, tujuan kerjaan nak memperluaskan kutipan cukai. Pasal yang saya faham setakat ni mungkin dalam 20% je rakyat yang memang cukai. Jadi dengan ada GST itu mungkin kutipan cukai itu diperluaskan di kalangan masyarakat lah. Jadi macam barang-barang keperluan -barang setakat yang kita tahu kata dia tak dikenakan GST tapi selagi benda ni tak dilaksana kita tak akan tahu yang sebenarnya. Dari itu saya tengok uh, pasal pembahagian dalam satu bil tu mungkin pelbagai apa ni item kan jadi payah orang biasa nak semak lah. Jadi, kalau kerajaan nak mengurangkan ke defisit ya yang negara dah tanggung beberapa tahun ini jadi satu caranya memanglah melalui GST untuk kepentingan masa depan tapi kita kata tak tidak ada jalan lain kekerjaan untuk mengurangkan defisit kerjaan selain daripada kutipan DST ini. Pasal macam kita tahu dalam laporan audit kan, banyak kita kata apa ni, kebocoran, kejeceran. Mungkin di sini kalau kita kata dapat dikurangkan mungkin banyak penjimatan dilakukan ni. Apa yang dimasukkan sini dikurangkan pembaziran dalam pengurusan ekonomi itulah. GST is a government service tax yang dikenakan oleh kerajaan lah pada pengguna. Pergi ke negara lain pun memang ada GST. So rasanya kalau uh, kita tak start nanti eventually kan start juga. So only in terms of berapa persen lah. GST itu bagi ekonomi... Uh, kira maintain lah kira tak rugi tak untung lah kira lebih ke untungan lah. So lama-lama memang ekonomi boleh jadi lancar lagi lah. So kalau barang-barang mungkin kadang-kadang kurang -kadang pun ada mahal pun ada tapi lebih kurang ekonomi boleh kontrol lah. Kira mah memang harga boleh adjust punya lah. Berban kan rakyat kan, saya ingat mungkin first-first dahulu memang susah sikit lah tapi lama-lama saya ingat dah okey lah. Mungkin makan masa tapi lama-lama dah normal balik lah. GST tu uh, tax untuk servis lah yang uh, good and services yang biasa kena dekat luar negara pun ada lah membebankan rakyat macam kalau beli dekat shopping mall uh, macam kita punya produk pun kena juga Okey, itu pandangan Encik Ganesh, Encik Tan, Encik Surya dan juga Encik Burhan yang mewakili pandangan pelbagai pihak. Uh, ...yang mengkritik, yang menerima, yang redha. Uh, Suhaimi, sebenarnya kita sudah membicarakan ini... ...sudah banyak kali, Suhaimi, kan? Beberapa kali dan uh, ada kecenderungan... Uh, ...orang ramai masih bertanyakan soalan yang sama... ...berkali-kali. Malah hari ini masih lagi ada yang bertanya soal pengeluaran ATM... ...kerana mereka lewat menerima mesej viral itu. Walaupun kita sudah pun menjawab. Tapi inilah pentasnya kita menyediakan lapangan ini... ...untuk anda bertanya apa sahaja dan suami menyebutkan tadi ada kalanya kita bersama MOF saja, ada sekalanya bersama custom saja Kapit. Kali ini kita bawa ketiga-tiganya sekali suami. Betul. Hashtagnya kita dah sebut belum suami? Hashtagnya hari itu hmm. hari ini dan sehinggalah pelaksanaan perjalanan uh, isu hmm. GST ini, anda boleh hashtag kami di #dialogrtmgst #dialogrtmgst. <coughs> Segala komen anda saya akan angkat. Ya. Tapi perlu disertakan dengan #dialogrtmgst. Okay. 0322829062 juga kami sediakan. Uh, setelah pun diwar-warkan awal ada tiga wakil. Uh, kita ada pihak customnya, pihak Hari ini, Kementerian saya. Kewangan dan Bukan juga Bukan lima kita 15 minit. Okay. Macam mana tu? Hmm. Suhaimi marah terlebih. Dia hangat dia tu membuatkan terlajak kita lambat ambil, ambil. memperkenalkan ambil tetamu. Saya. Tersenyum saya tetamu walaupun melihat uh, keletah Suhaimi tadi tu mereka masih tersenyum kerana saya kira ketiga-tiga panel sudah cukup cukup matang, cukup masak untuk menjangkakan sentimen betul ya tuan-tuan ya. Betul. Itu sentimen yang biasa ya yang kita hadapi. Saya perkenalkan suami yang pertama sebelah kiri saya Encik Azlizan Osman. Kutu, Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Cukai Kementerian Keuangan, di tengah-tengah itu, kembali bersama saya. Sebelum ini, kita GST 101, Puan Fauzia Abu Zarim, uh, Penolong Kanan Pengarah Kasam 1 Bahagian GST. Dan di hujung sana, Encik Gunaselen Anak Laki Marian, uh, Ketua Penolong Pengarah Kanan, Bahagian Penguatkuasa KPDNKK. Betul ya, soalan awam tentang GST ini berulang-ulang, walaupun ya. sudah dijawab. Minggu lalu, ahad saja, uh, RTM dikritik kerana tidak cukup menjelaskan. Ya, ha? uh, dan itulah tujuannya kepada RTM. RTM lidah kerajaan tetapi pastinya jawapannya harus datang daripada ketiga-tiga agensi. Uh, Kementerian Keuangan, Kastam dan juga uh, Tiga serangkai. Jadi kalau soalan yang berkait tiga-tiganya, tiga-tiga boleh jawab suami. Yeah. Kita, kalau tadi kata Profesor Serba tahu, kita ada Profesor yang genuine. <laughs> Pada malam ni, Puan eh. Senyum girang, Puan. Selalu kastam je yang kena. Kalau demonstrasi pun kastam yang kena. Ya, yeah, memang nasib kita tak baik. Oh, tak baik. <laughs> saya saya meletakkan dalam konteks yang positif. Tuhan nak memberikan lebih pahala kepada pegawai kastam. Yeah. Justru banyaklah beban daripada kastam. <laughs> Tapi bagi Kementerian Keuangan untuk empat hari yang terakhir ini, masih ada lagi dasar-dasar yang perlu kita murnikan ataupun ada perubahan lagi sehari dua ini? Uh, tak apa, saya terima kasih pada pihak penerbit kerana menjemput ke Kementerian Keuangan. Okey, secara asasnya, okay, di... Apa Berbaki empat hari lagi ni, hmm. kita secara asalnya dah selesai dah dari segi struktur, polisi dan sebagainya. Okay. Cuma kita dalam proses memperkemaskan dan memberi penjelasan lebih lanjut lah. Hmm. Pasal banyak lagi pihak orang kata tampil ke hadapan, datang ke kerajaan, bertanya, okay. Okay. Mem memohon penjelasan. Penjelasan pertanyaan. lanjut tu saya faham tapi hmm. memperkemas itu Cik Azlizan, bahagian mana yang belum kemas? Sebagai contoh macam yang kita telah buat pengumuman uh, pada hari ini supaya kita memberi penjelasan, memperkemaskan dari segi jenis-jenis jenis barang yang akan dikenakan GST okay. di pada kadar sifat ataupun perkhidmatan mm -hmm. dikecualikan. Ada pengemas kini yang akan berlaku tiga hari berbaki. Uh, tidak ada lagi. Tidak Masa mungkin. kita telah umum kan. Okay. Uh -huh. Tapi kalau nak kata tidak mungkin tu, mm -hmm. kita kita ni tidak tahu kan yeah. pasal kita hanya merancang. Itulah. Ha. Saya terlalu nanti-nantikan bab buku tu. Ha. sebab kita dari buku kan dan ada juga nanti kita nak komen sikitlah buku. Saya, Suka saya nak bawa. <laughs> <laughs> Suami sabar, sini. Suami. Beradik <laughs> saya. Suami Sabah beradik di sana. Bukan bukan apa set macam orang-orang yang Sabah menangani isu ni. Macam minggu lepas juga okay. diumumkan tentang harga uh, meter teksi, harga bas, harga rail diumumkan akan naik. Kemudian ditangguhkan. Kan? Jadi kat situ pun kita dah nampak Uh, tak deposit persefahaman antara uh, SPAD dengan pihak kerajaan sendiri. Okay. Kita takut juga. Ini dah gagah lagi 4 hari tiba. Isu hmm. itu lusa ditangguhkan. Ada yang kata April Fool tapi itu tak mungkin lah. Mustahil, mustahil. <laughs> tak mungkin mustahil. mustahil. Puan uh, persiapan custom uh, untuk empat hari yang berlaki ini. Okay. bagi jabatan custom kita telah bersedia dengan kita punya uh, uh, apa tu manpower. Mm -mm. Jadi kita telah Cuba. melatih. Cukup. Ya, kita telah melatih uh, 1700 pegawai-pegawai baru uh, untuk GST dan sekarang ni ada 3000 uh, apa tu kita kata apa kita punya staff GST selama ni mm -hmm. untuk menangani isu-isu GST yang setiap hari mm hmm apa tu kita kata datang ramai yang datang untuk uh, mendapatkan maklumat terkini dan juga kuri-kuri yang kita layan melalui e-mel dan juga walk-in lah, yang yeah. datang walk-in untuk bertanya. Masih ramai lagi. Dalam konteks persiapan war room, eh, ini bilik panas ni, uh, custom, sektor mana ataupun bahagian mana, isu apa yang dijangkakan akan perlu ditangani menjelang 1 April ni? Yang isu yang paling panas sekarang ni adalah um, retailing okay. dan juga construction. Isunya apa? Macam retailing hargalah. Okay. Tapi harga dia akan jatuh kepada cikgu guna hmm. KPMKK? Ya. Yeah. Yeah kita ada akta bagaimana dengan kepden kk yeah, bagi kepden kk memang uh, kita bersedia dan uh, kita juga kalau kita melihat secara keseluruhan <coughs> di mana-mana negara yang telah melaksanakan GST mm -hmm. uh, sebelum pelaksanaan itu mm -hmm. per, uh, bimbangan mm -hmm. ataupun uh, uh, the worries of consumers mm -hmm. bahawa harga ni akan naik yep. uh, uh, peniaga akan mengambil kesempatan yeah. ke atas uh, apa nama perubahan harga okay. yang akan berlaku ini bukan uh, satu perkara yang unik pada Malaysia saja mm -hmm. kalau kita melihat uh, pelaksanaan yang telah dilakukan di Australia um, maupun di Singapura mm -hmm. memang perkara ini berlaku okay. yang mana consumers ataupun pengguna memang bimbang bahawa pelaksanaan uh, cukai baru ataupun mm -hmm. cukai GST ini mm -hmm. akan menyebabkan uh, kenaikan harga. Okay. So dari uh, aspek ini bagi KPNKK terutama bagian perkuasa mm -hmm. memang kita bersedia mm -hmm. dari aspek perundangan okay. uh, kita perlu ada undang-undang okay. un uh, yang cukup mm -hmm. yang mana kita boleh ambil tindakan ke atas uh, peniaga yeah. yang mengambil uh, kesempatan yeah. So undang-undang yang kita ada sekarang ini adalah Akta Kualan Harga dan MTI Pertentangan uh, 2011 mm -hmm. dan uh, akta ini juga kita telah Buat pindahan pada bulan September yang lalu okay. Untuk mengadakan peruntukan peruntukan baru mm. Supaya kita boleh ambil tindakan dengan tegas okay. Selain daripada itu kita juga telah membuat satu peraturan baru mm. uh, Berhubung dengan uh, keuntungan bersih okay. uh, Ataupun net profit majin okay yang mana peniaga-peniaga uh, perlu kekalkan mm -hmm. untuk satu tempoh iaitu okay. 18 bulan. Ya, saya saya ada soalan susulan yang banyak. Suhaimi so, dah bersiap sedia nak mencelah tapi saya menghalang ya. dia kerana <laughs> uh, sekejap Suhaimi bagi saya murnikan sedikit perkara ini kerana tuan-tuan uh, bertiga ya pada peringkat awal sewaktu mengumumkan pelaksanaan GST ini, uh, Beberapa kenyataan yang mungkin sifatnya uh, political statement ya mengatakan bahawa seharusnya 6% ini kurang daripada SST maka secara logiknya harga turun. Tetapi selepas beberapa ketika, menjelang beberapa bulan mutakhir dan lebih-lebih lagi 2-3 minggu yang akhir ini. Kelihatannya kenyataan itu sudah sedikit berbeza kerana timbul pula ayat-ayat seperti harga ini ada faktor-faktor lain yang mempengaruhi. Tidak wajar kita memberikan gambaran awal dahulu bahawa harga akan kurang disebabkan 6% berbanding 10. Apakala hari ini kita melihat realitinya, 6 atau 10 itu bukan faktor utama. Sudah sedikit berubah. Harus kita jelaskan kepada rakyat pada malam ini, yang sebenarnya soal harga, tiada jaminan GST akan turun harga. Boleh tuan-tuan bersetuju dengan kenyataan itu? Siapa? KP dan KK. Dalam isu harga ini memang kita perlu mengakui bahawa apa yang akan menentukan harga barangan hmm. ataupun perikmatan itu tetapi pada beberapa faktor, hmm. bukan saja tetapi pada cukai, hmm. tapi juga uh, tetapi pada isu input dia punya kos, hmm. dan juga kalau kita melihat sekarang mungkin perubahan hmm. ataupun kadar mata wang sekarang pun hmm. Hmm. akan uh, ada efek ke atas uh, harga barangan. Tetapi hmm. so, apa yang uh, kita tegaskan di sini ataupun perundangan yang kita telah sediakan adalah bahawa uh, harga boleh berubah hmm. tapi uh, peniaga ataupun uh, pembekal hmm. barangan dan perkhidmatan mereka perlu kekalkan uh, net profit margin mereka hmm. majin untuk satu uh, tempoh yang tertentu hmm. iaitu daripada bulan Januari sehingga Jun hmm. uh, 2016. Okay. Tapi pada masa yang sama apa yang peruntukan di bawah akta Kawalan harga ini yang kita telah buat pindaan mm -hmm. pada tahun lepas iaitu September uh, 2014 mm -hmm. adalah bahawa mana-mana peniaga yang boleh mendapat uh, apa nama input tax credit mm -hmm. daripada uh, kerajaan ataupun mm -hmm. daripada custom mereka perlu mengeluarkan that input tax yang mereka boleh tuntut itu daripada okay. Uh, harga barangan Struktur kos Struktur kos mm. So that is the mechanism yang kita gunakan okay. So untuk memastikan bahawa Impact ke atas uh, harga itu adalah mm. minimum yep. Satu dan kedua uh, Jika mereka memang boleh tuntut input tax itu, mm. itu Tidak boleh dijadikan input tax itu Tidak boleh dijadikan sebagai Cost, cost mm. barangan okay. Itu yang kita tekankan mm. dan itu yang uh, Okay, pilihan, okay, ya. Itu dari segi mastikan. kerangka teorinya, ya. pelaksanaan. Nanti kita akan lihat, Suami. Ya. Uh, soalan yang sama pada Encik uh -huh. Azlizan. Ya. Uh, Apakah uh, itu berarti pada hari ini, empat hari sebelum uh -huh. pelaksanaan, kita harus memberikan, membuat reality check dan menyedarkan uh, penonton, rakyat kita bahawa soal harga turun naik ini, seharusnya kita redakan kaitannya dengan GST. Boleh saya sebutkan begitu? Kerana kita bimbang nanti, Faktor-faktor lain yang tidak terluar kawal itu akhirnya menyebabkan kita perlu melakukan banyak pembetulan dan penjelasan demi penjelasan. Memang saya sebenarnya bersetuju harga ni kita tak boleh nak kaitkan dengan GST 100% hmm. eh. sebab ada faktor-faktor lain. Tetapi kalau boleh saya nak anjak sedikit ke soalan ni awal tadi. Kenapa di peringkat awal kita mengatakan tentang harga kasutnya turun. turun dan sebagainya? Pasal di peringkat awal ni kita bercerita uh, secara konsep, secara teorinya. Eh. Tapi itu tapa, bahayanya kalau tak mengambil kira -kira kan. itu sudah hmm pasal uh, sang ke dia, dia sudah reda tak, dah. Pasal kena faham lah. pasal cukai ni atau GST ni. Saya faham rakyat ada penonton kurang <laughs> faham bab ini. Mereka <laughs> okay. hanya ingin tahu, mereka hanya ingin tahu suami ya, harga harus turun dengan logik 6 berbanding 10. Mm -hmm. Itu saja. Dan itu bahayanya. Yes. Dia dia pasal di peringkat awal tu uh, cukai atau GST ni bukan satu perkara baru bagi rakyat Malaysia. Okay. So kita perlu cerita sedikit digistikit sedikit. Kita tak boleh cerita sekali harung. Ya tapi sebab masalahnya tu, kita bukan uh -huh. cerita sekali harung kita kena membetulkan semula cerita sebab pada sekarang. masa sekarang kita kena memberi penjelasan yang sebenarnya okey bila yang Hagrid dulu tidak yang dilaku, cukup sebenar bukan tidak cukup sebenar kita banyak benda yang kita nak cerita pertama sekali dari segi konsep GST kebaikannya kenapa kita buat kan okay. banyak perkara yang kita perlu kata uh, bermaklumkan kepada rakyat elect time hmm. kalau hmm. kita maklumkan sekali harung hmm. dia akan kata macam pecah kan. So kita beri sedikit sedikit-sedikit memang mungkin pada masa tu orang melihat kita macam tak cerita 100% kan kesan-kesan dan sebagainya. Tapi pada masa sekarang kita melihat perkara yang kata pemahaman tentang GST itu sudah ada kan. Mereka faham tentang apa yang dikenakan GST, tak dikenakan GST, prinsip asas. So sekarang kita beralih kepada orang kata petak yang lain tentang harga pula. So bila tibanya berkena, okay timbul di isu harga ni so kita beri penjelasan yang sebenar okay. ada faktor-faktor lain yang orang kata yang mempengaruhi perubahan harga penjelasan pada peringkat ini kedengarannya lebih defensif puan uh, dari segi cukai ya, eh, pada permulaan dulu kita kata sebab uh, ada cukai ni uh, sales tax iaitu cukai jualan hmm. ada banyak kadar hmm. Jadi ada 5% bagi makanan, ya. ada 10% bagi barang-barang lain. Ya. Jadi kebanyakannya barang-barang lain tu ada 10%. Ya. Jadi apabila kita buat competition, ya. harga ni 10% jadi 6%. 5% ya. yang segelintir saja barang, ya. barang makanan ya. jadi 6%. Dan cukai perkhidmatan juga 6%. Ya. Jadi kita kata macam mana yang harga tu kalau apa seteris apa seteris paribus. Ha, maknanya Uh, kalau tak ada barang-barang lain yang uh, tu faktor-faktor lain mm -hmm. yang interfere yeah. maknanya there will be a reduction yeah. in price Susah tu sebab oh, saya terus 5000 uh, pun kita nah, kena jelaskan dulu <laughs> kepada <untuk> penonton. <laughs> so, so, I mean. Penjelasan itu kata uh, kunci saya yeah, pegang. Okay. Cik Azlizan pun kata yes, penjelasan yeah. tapi saya minta tolonglah okay. seperti mana yang dilaporkan akhbar hari ini. Senarai barang dikecualikan GST menjelang pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan 1 April. Ia cantik disediakan oleh akhbar utusan Malaysia hari ini. Tapi ada satu bahagian yang penjelasan perlu saya ni mungkin ada kedangkalan pada malam ini Said. Perlu penjelasan. Ya, menurut Kementerian Keuangan, pengecualian GST kini diperluaskan kepada semua jenis bahan bacaan termasuk surat khabar, manakala majalah dan buku-buku lain yang bukan merupakan bahan bacaan. Apa benda ni? Rakyat nak tahu? Apa benda sebenarnya ni? Ia menjadi okay. viral sedikit kerana buku yang bukan bahan bacaan. Okay. Maksudnya buku yang bukan bahan bacaan. Okay. Okay. Sebenarnya senarai barang yang dikenakan GST pada kadar sifat atau penyelamatan dikecuali ni kan, kita telah umum pada tahun 2014 dan kita telah wartakan pada tahun lepas lah, pada bulan Julai terlepas. lepas. Sepanjang tempoh tu orang kata kita telah berbincang ber, dengan pihak industri dan kita dapat feedback, maklum balas daripada apa, orang ramai dan sebagainya. So kita ada, tengok ada keperluan, pasal ada kekeliruan tentang jenis-jenis buku yang akan mm. dikenakan JSC dan sebagainya. Mm. Eh? Pasal kalau kita lihat di pengumuman awal, mm. Yeah. Mm. kita limitkan, hadkan kepada buku rujukan, yeah. buku latihan, uh, kitab agama dan sebagainya. Kan? So ada kekeliruan, so kita nak mengatasi masalah kekeliruan ini. Pasal kekeliruan ini berlaku bukan sahaja di peringkat industri, berlaku juga di pihak pengguna. Yeah. Eh? Dan kekeliruan ini boleh membawa kepada orang kata kenaikan harga tak bernasaba penipu yeah. pengguna tertipu dan sebagainya so kita yeah. perluaskan. Okay, bila kita perluaskan semua bahan bacaan eh tetapi buku yang bukan bahan bacaan masuk kita ni adalah buku sebagai diary. Diary adalah buku. Okay. Buku nota buku latihan kalau di sekolah tu buku lima garis termasuk buku 35 dia buku tetapi bukan bahan bacaan pasal hmm. kita luaskan skop dia tu okey uh, sendiri sebagai pemain dalam industri <laughs> buku ada apa benda yang lagi yang masih ragu-ragu dengan GST uh, dalam industri pada peringkat awal dahulu adalah soal penafsiran yeah. ya soal uh -huh. kitab. kitab jadi buku bergambar jadi semua sudah dimurnikan, dimurnikan sudah, sudah uh -huh. dikurangkan bayangkan suami dulu buku bergambar jadi buku bergambar ni apa tafsiran buku bergambar ah ha, kalau buku tu ada gambar dia kata itu buku bergambar nanti gaduh kita panjang dengan kasta <laughs> nanti kan. Gaduh dengan puan nanti. Puan ini buku gambar ke? Bukan nanti. Susah. Proses pemurnian ini pada peringkat kastam banyak lagi ada perkara-perkara industri yang harus dimurnikan. Kepahaman dan penafsiran kepada khususnya pengecualian dan juga kadar sifar Hmm, bagi penafsiran kadar sifar ni memang banyak ada pertanyaan. Ya. Yeah. Macam beras dia kata beras ya. adakah kategori-kategorinya kategori beras adakah beras basmati yang dimakan betul. oleh orang-orang apa tu kaya mm -hmm. adakah tertakluk kepada GST, GST. ataupun uh, kada sifar juga ya yeah. okey uh, ada juga yang bertanya kita ayam mm, betul ayam ada kategorinya ha, ayam ada banyak kategori data mm. ayam yang dah marinate tu mm -hmm. adakah bercukai atau tidak bercukai roti Ha, roti pun sama. Roti yang dia kata roti yang, yang kita, kita masa muda, hmm. kita kata roti yang ada nuts, ada hmm. tu kan. Hmm. Tapi dia kata roti yang ada grain, hmm. yang ada macam-macam lah. Yeah. Roti yang ada jam yeah. dalam tu, ha, jadi ada kekeliruan berlaku. Jadi, jadi tidakkah pada peringkat ini kita memperakui bahawa sepatutnya kita across the board, standard rate kan semua? Hmm. Saya boleh jawab. Okey, saya <laughs> buat itu, itu Kementerian Kewangan. Sebab itu kita seronok ada tiga-tiga saya ni. Mudah. Kita lontar je. Semua jawab. Okey, uh, sebenarnya uh, kalau kita lihat uh, kategori barang yang kita kenakan GST pada kadar sifar atau yeah. yang dikecualikan, kita nak orang kata uh, berdasarkan kepada corak penggunaan eh, dan kita nak memastikan faedah dia dah didapati oleh golongan yang berpendapatan rendah dan lah. hmm. nah, sebagai contoh beras sayur dan sebagainya pasal okay. based on consumption pattern corak belanja mereka ni adalah pengguna yang besar yeah. berbanding dengan golongan yang ber berpendapatan tinggi kan yeah. tapi bila kita lihat ada juga orang kata... permintaan keperluan untuk kita memperluaskan skop tu tapi bila kita nak memperluaskan skop tu kita masih lagi ada had-had dia mm -hmm. eh sebagai contoh roti mm -hmm. kenapa kita tak buatkan semua roti yeah. di dikenakan jct pada kadar yeah. sifar tapi pada kami roti tu yes memang ada ke keperluan untuk di beri layanan istimewa tetapi yeah. terhad kepada roti yang asal saja masa mm -hmm. kalau roti yang orang kata yang yang selain tu lebih ada nas Penantuan dan sebagainya. roti orang kaya. Roti orang kaya kan. <laughs> ha. So kita, so kita kita tak kaya. tak boleh pasal mm. kita juga ada uh, pasal kita kami di Kementerian Kewangan ni kita perlu membuat balancing act yeah. ha, sama ada keperluan Betul. daripada segi rakyat mm. mengurangkan beban yeah. dan juga keperluan negara lah daripada mm. segi hasil dan lah, sebagainya. Yeah. Kali, kalau tidak nanti tak ada gunalah buat GST ya. <laughs> eh. Kalau net e net effectnya sama <laughs> macam sama. tidak okay. ada. Ha. Baik apa yeah. pun sebenarnya side eh, pihak kerajaan pada satu ketika mempunyai kurang lebih 1 tahun 8 bulan dalam memberikan penjelasan tentang GST. Namun penjelasan ni saya tak tahu bagi pihak MOF uh, cukup ke tidak? Cukup atau tidak? Itu je saya perlu okay. jawapan. Cukup But, atau tidak? Uh, pada pihak kami cukup. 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 Custom? Cukup. Kepirin KK? Cukup. Tapi penjelasan yang saya terima daripada rakan-rakan Facebook ini hmm. menunjukkan tidak cukup dan kefahaman mereka. Dan pastinya penjelasan itu sendiri masih belum tuntas yeah. secara keseluruhan. Begitu terpapar. Oh, Osman Kahar menyokong saya, Syed. Come on, Zohaimi, so saya panas, saya pun panas macam anda. Terima kasih, Osman. <laughs> Tapi dari segi teknikalnya di sini, kalau kita perhatikan, Salmizi saat semalam pergi baby center, saya tanya dalam kedai, barang kena GST dan barang apa tak kena GST. Dengan muka ber tidak bersalah, cashier tu jawab, semua barang dalam kedai baby ni kena GST. Juga Siti Khadijah, mohon pedangan, kalau stok barang yang beli sebelum GST, nak kena cas GST ke barang tu? Ini kita pernah jawab dalam uh, GST 101 set kan. Tapi yeah. masih lagi penjelasan tu tak sampai ke bawah. Tanggungjawab custom yang saya lihat masih belum berupaya memberikan penjelasan kepada mereka yang di bawah. Walaupun soalan itu diulang-ulang, stigmana mana soalan dalam 106 soalan yang dibangkitkan. Kita akan tangani soalan panas Suhaimi selepas kita berehat seketika memberi ruang kepada semua panel untuk menarik nafas. Teruskan kesian anda. <laughs> Baik, eh, saudara kembali dalam lanskap soal GST. Masih lagi kami angkat dan saya sedikit terhibur dengan apa yang nyatakan oleh Akid Zulkarnain, Syed. Serius bro, tolong jawab. Kalau betul lobster tak kena GST, saya nak tukar minum sardin dengan lobster. Betul lobster ke lobster, lobster? mana pula tak kena GST ni? <laughs> Ini dia. Apa pun Syed, apa pun yang rakyat, yang rakan-rakan hmm. Facebook kita angkat, jangan sekali-kali menganggap mereka naif. <clears throat> Ini yeah. perlu diberikan penjelasan yeah. oleh pihak custom oleh MOF, malah oleh KPDNKK. Karena satu soalan juga daripada rakan kita di sini, Wak Jali. Ada hotline untuk melaporkan sebarang aktiviti penyaga yang mengambil kesempatan. Dah lama KPDNKK memberikan ya, uh, talian tentang uh, perkara GST. Dan soalnya berbalik juga tentang pelaksanaan untuk melindungi suara-suara pengguna itu sendiri. Okay. Ya, sebelum GST, penguatkuasaan dalam musim-musim perayaan diadakan oleh KPDNKK. Terima kasih. Mm -hmm. Ya, saya ucapkan. Tapi masih lagi kedengaran soal harga barang, tak ada tanda harga dan kenaikan harga yang sebelum GST ini juga. Mm -hmm. Di mana pihak penguatkuasa? Ya, dijanjurkan. Yo, Kastam tadi menyebut dengan dah ada ahli-ahli warga-warga Kastam bersedia RM3,000, RM1,700. Saya yakin KPDNKK juga akan berkongsi. Ya, kami ada RM1,000, RM10,000 <coughs> pegawai kuasa di seluruh Malaysia. Tapi perkara ini masih lagi berlaku. Gunar. Ya, dalam uh, isu uh, harga dan juga penguatkuasaan. Memang uh, kita tahu bahawa uh, memang ada aduan uh -huh. berhubung dengan uh, kenaikan harga. Uh -huh. Ada juga aduan bahawa peniaga tidak uh, meletakkan tanda harga. Yeah. So dari aspek uh, penguatkuasaan memang kita juga beri tekanan pada tanda harga okay. because uh, harga ini adalah Uh, satu yang uh, mustahak untuk pengguna membuat pilihan. Dan juga dia akan jadi satu tekanan pada peniaga supaya mereka tidak meletakkan harga dengan uh, satu harga yang begitu tinggi. Okay. Because bila dia letakkan tanda harga yang tinggi itu memang pengguna akan buat pilihan ataupun pergi ke kedai yang lain. Yeah. So dalam isu ini memang uh, tahun lepas pun kita dah buat uh, ops harga. Mm -hmm. Dan pada tahun ini untuk... Uh, isu pelaksanaan GST ini kita se sebenarnya yang meramat uh, Datuk Seri Menteri uh, uh, Hasan Malik uh, telah pun melancarkan catut pada 14 uh, Januari yang lepas dan dalam tindakan ini kita pada sehingga hari ini kita telah mem membuat pemeriksaan lebih daripada 500 ribu pemeriksaan mm -hmm. dan juga kita telah uh, menghasilkan lebih daripada 1,600 1,600 kes mm -hmm. berhubung dengan penandaan harga. Okay. Dan uh, juga telah kenakan uh, denda uh, dalam 300 lebih ribu okay. uh, denda ke atas peniaga-peniaga yang mm -hmm. tidak meletakkan tanda harga. Okay. Dan uh, pada masa yang sama, selain daripada isu penandaan harga, mm -hmm. kita juga melihat isu kenaikan harga. Mm -hmm. Dan juga kita juga terima aduan-aduan bahawa uh, ada berlaku kenaikan harga. Hmm. Dalam isu ini, kita keluarkan notis di bawah Seksyen 21, okay. kawalan Harga dan anti Pencatutan hmm. uh, untuk peniaga-peniaga memberi penjelasan hmm. uh, berhubung dengan kenaikan harga. Okay. Dan uh, sehingga hari ini, kita telah keluarkan kira-kira uh, 276 notis di bawah Seksyen 21 ini untuk peniaga jelaskan kenaikan harga. Okey, itu notis tindakannya berapa yang sudah terbukti menyatakan. Yeah. Okey, saya, saya, kumpulkan soalan itu sekali okay. kerana ini ini keprihatinan saya. Apa yang Suhaimi timbulkan itu saya kaitkan dalam konteks yang berbeza sebab saya nak kaitkan GST ini uh, jangkaan masyarakat dan ini ini sangat umum dalam kalangan masyarakat mengatakan soal kita sentiasa gagal mengawal kenaikan harga. Apatah lagi nanti bila ada GST ia memberikan suatu legitimasi kepada pengguna untuk menaikkan. Dan dia kata, ini GST punya kesan kerana begini popular di kalangan masyarakat suhaimi yang menyebutkan bahawa kononnya uh, apabila berlaku penurunan harga petrol ia seharusnya memberikan pengurangan pada harga kebanyakan barangan bahkan menteri-menteri yang berkaitan membuat kenyataan di Twitter mencabar peniaga-peniaga menurunkan harga bila lagi dan apakala kita tidak melihat trend penurunan sentimen dan juga persepsi yang terbina adalah KPDN gagal untuk memberikan tekanan kepada peniaga untuk menurunkan harga dalam keadaan harga petroleum turun. Itu apabila satu variabelnya adalah petroleum. Kini kita bercakap soal GST yang lebih meluas. Kalau dengan petroleum KPDN gagal menurunkan harga, apatah lagi bila ada GST. Itu soalan penonton, Cik Gunah. Yeah, ya. Of course uh, semasa harga petroleum menurun, memang harapan uh, pengguna adalah bahawa harga barangan pun akan menurun dengan kadar yang sama tapi uh, kita juga perlu uh, memberi penjelasan bahawa harga barangan itu bukan ditentukan hanya oleh bahan petroleum saja. Mm. Ada me memang dia akan ada efek dan kita juga tahu bahawa sebelum ini peniaga-peniaga mengatakan mereka menaikkan harga kerana kenaikan uh, petroleum mm. uh, harga petroleum. So dalam hal ini memang kita telah membuat engagement dengan peniaga-peniaga uh, dan uh, Sehingga sekarang ini memang kita dapat uh, satu respon yang bagus daripada peniaga-peniaga, daripada persatuan-persatuan uh, hmm. peniaga uh, bahawa mereka akan uh, meletakkan ataupun uh, tidak akan mengambil kesempatan hmm. untuk kenaikan harga dan uh, pada bulan uh, Mac yang lalu pun kita telah pun adakan kempen uh, penurunan harga. Hmm. Hmm. Yang uh, saya boleh katakan di sini bahawa uh, semua uh, Pasaraya yang besar telah memain peranan dan juga telah mengambil bahagian mm -hmm. dalam kempen penurunan harga ini. Mm -hmm. So uh, of course bagi uh, isu uh, GST seperti mana saya mengatakan tadi memang KPK bersedia untuk mengambil tindakan mm -hmm. kalau peniaga-peniaga mengambil kesempatan untuk manipulasi harga kerana yeah. isu GST. Okay. Contohnya, kalau katakan uh, barangan itu dikenakan uh, GST, uh, then the, the uh, net effect of passing down the benefit to the consumer itu perlu ada. Mm -hmm. So, kita akan siasat setiap aduan yang akan uh, dibuat oleh pengguna dan uh, kita akan pastikan bahawa kadar harga yang akan dikenakan adalah selaras dengan... Cik Guna. Pelaksanaan um, GST. Kita tahu yang harus dibaca bersekali dengan GST adalah uh, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan yeah. Soalan yang cepat ditanya kepada saya adalah bag, apa, uh, Dari kacamata KPDNK, apa yang dikatakan pencatutan itu? What is profiteering? Dan sebesar mana? Yeah. Apa marginnya? Dan mekanisme bagaimana ia ditentukan sehinggalah ia sah Ini pencatutan dan dikenakan tindakan yeah. Antara tempoh kes dinyatakan sehinggalah kepada tindakan itu berapa lama? Kerana kita bercakap soal jutaan pengguna, jutaan produk, ratusan ribu peniaga. Setangkas mana besok KPDNKK? Apakah ada mahkamah khas untuk GST? Kalau saya dan Suhaimi saja sudah menyenaraikan 20 item. Kita ada ribuan jutaan pengguna di luar sana. Ya, yeah. saya rasa itu adalah satu soalan yang baik. Dan I think uh... Uh, kalau kita melihat uh, akta kawalan harga dan anti pencatutan ini, memang ada dua aspek dalam uh, akta ini iaitu satu berhubung dengan kuasa uh, kementerian ataupun kuasa menteri untuk uh, menetapkan harga, dan kedua adalah isu pencatutan. Dari segi uh, kawalan harga itu memang kita telah pun laksanakan, seperti mana telah dikatakan oleh saudara tadi berhubung dengan uh, musim perayaan dan sebagainya itu memang dalam musim perayaan kepping keke ke eh, me mengawal harga barang-barang tertentu supaya harga itu dijual dengan harga yang berpatutan Dalam isu pencatutan dan apa yang dimaksudkan uh, sebagai pencatutan ataupun profiteering. It is very subjective matter. Tapi dalam akta uh, akta kawalan harga dan yang pencatutan memang ditafsirkan uh, bahawa pencatutan itu adalah membuat keuntungan kelebihan yang tidak munasabah. Apa yang munasabah? Apa yang munasabah? Berapa peratus yang munasabah? Okey. Perniaga so, bertanya dalam, dengan uh, saya. Ya. Yeah. So bila kita mengatakan bahawa peniaga itu membuat keuntungan kelebihan yang tidak munasabah, uh, itu perlu ditentukan di bawah section 15. Di bawah akta yang sama yang mana menteri ya KK perlu menetapkan satu mekanisme untuk menentukan apa tu yang uh, yang tidak munasabah. Mm -hmm. So dalam isu Mekanisme uh, itu sudah diumumkan? Ya, yeah. mekanisme sudah diumumkan yeah, oleh telah menteri. pun diumumkan. Okay. So dalam <coughs> isu ini, itu yang saya kata tadi kita telah pun kuat kuasakan uh, satu peraturan baru iaitu peraturan-peraturan uh, kawalan harga dan anti pencatutan keuntungan uh, keuntungan uh, uh, bersih yang tidak munasabah margin keuntungan bersih 2014 yang telah pun dikuatkuasakan pada 1 Januari 2015 ini. So dalam peraturan ini apa yang telah ditetapkan adalah bahawa peniaga-peniaga yang telah daftar di bawah GST ataupun tidak berdaftar di bawah GST ini perlu kekalkan net profit margin mereka dari tempoh 1 Januari ini sehingga 2016 uh, Jun hmm. 2016 hmm. bermakna kalau katakan saya menjual se, uh, satu barang dan saya mendapat keuntungan seringgit dengan menjual <coughs> barangan itu pada 1 Januari ini uh, mereka peniaga itu perlu kekalkan net profit margin dia seringgit itu hmm. sehinggalah uh, pada 30 Jun 2016. Ya. baik, kita faham pada peringkat itu. Suami, so, mean, minta maaf kita fokus banyak kepada Cik Gunas sebelum beralih kepada Puan Fazia dengan Cik Sizan. Soalan saya saya ingin terus terjun kepada isu besok apakala kes yang dilaporkan tu ratusan ribu. Rakyat ingin lihat bahawa ianya diadili secepat mungkin. Ya. Apa jaminannya bahawa kita boleh membereskan kes-kes ini mengikut kehendak Ya dalam isu ini memang kita telah pun bersedia dan Uh, yang berhormat uh, datuk sri menteri pun telah mengarahkan supaya satu pasukan khas ditubuhkan tubukan untuk kendali aduan-aduan uh, yang kita akan terima. Berapa ramai anggota pasukan khas? Okey, uh, dalam of course kita di seluruh negara kita ada 2000 pegawai penguasa. Dan uh, pasukan khas ini memang ditetapkan di uh, ibu pejabat uh, Kepolisian KK. Dan di negeri-negeri pun akan ada satu pasukan khas mengikut keperluan negeri-negeri. Okay. So uh, pasukan ini akan menerima aduan dan mereka akan bertindak serta-merta ke atas mana-mana aduan yang akan dimukakan Sa oleh saya harap penuh. kita akan bersama lagi dengan Cikguna atau mana-mana wakil KPDNKK apabila uh, GST ini sudah dilaksanakan yeah. satu dua bulan. Sebab kita nak tengok setangkas mana itu yang rakyat harapkan. Okay. Suhaimi banyak bertanya kepada uh, custom tadi ya, uh, soalan-soalan 106 soalan uh, menjelaskan dia kata uh, gambaran tapi tak semua yang dijelaskan. perkara-perkara okay. yang teknikal soalan okay. nombor 4 tak dijawab. Dia okay. Saya Orang saya baju akan jawab merah je dulu. <laughs> saya nak jawab Suhaimi tanya tu. Hmm. Okey, kita tak jawab soalan nombor 4 dan nombor berapa tadi? Nombor 4. Ya, beberapa. Nombor 4 dan nombor 5 dan 41 dan 42. Kerana okay. soalan tu sama aja. Jadi kalau kita jawab dah jawab nombor empat, samalah dengan yang nombor lima tu. Okay. Begitu sebab, juga uh, Puan, yeah. kalau di Facebook sekarang ni kami menerima seratus lebih uh, soalan. Ya, yeah. mm. Soalan tu pun berulang-ulang dan saya meletakkan perkara ini kepada pihak custom tanpa jemu, kena jawab. Kena jawab. <laughs> Puan Fauzia. Kerana itulah oh. So, Puan Fauzia tampil malam ni. <laughs> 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 saya bantu Puan Fauzia. Belajar seminum. Jadi maknanya kalau nak jawab kita boleh jawab soalan tu. Tapi dia macam redundant kan? Yeah. Dia dua soalan yang sama. Jadi kita, dia kita jawab yang nombor empat, sama samalah dengan yang nombor 3. Hmm. Sama je soalannya. Sama sama copy and paste pun okey sah. Ha, okey. <laughs> kalau begitulah kehendak rakyat jadi kita akan ubahlah. Kita akan jawab nombor tiga, sama juga dengan nombor empat. tu. Hmm. Tak ada masalah. Dia apa seperti di atas ha, ya. SDA. SDA. SDA seperti <laughs> jawapan seperti di atas SDA. Okay. Tapi dalam keadaan sebegini, soalan-soalan ada yang mengatakan bahkan Ahad lalu ya, eh, bon, apabila kita saya mengendalikan GST 101, soalan yang saya dapati berulang-ulang hampir setiap episod. Hmm. Dan ada pemanggil yang mengatakan bahawa ini membuktikan kita gagal menyampaikan komunikasi kita mendidik pengguna ini gagal. Itu Saya kata, jarang mendengar Said saya berkata kita gagal kerajaan gagal tapi hari ini saya dah dua kali saya menyebut tentang kita gagal kami duduk sani. sini Suhaimi <laughs> ya, <laughs> kita duduk sini jaga sebenarnya saya saya sebut dengan lebih lembut Apa <laughs> dengan Suhaimi itu pandangan awam yang mengatakan bahawa apabila soalan ini berulang-ulang mengatakan bahawa uh, komunikasi kita itu tidak sampai itu kritiknya kalau boleh saya sentuh sikit Baik. lah Okey sebenarnya program pendidikan GST ni kita bermula sejak tahun 2005. Okay. Apabila orang kata cadanganlah setiap kali dalam bajet hmm. uh, tahun 2005 pada tahun 2004 lah. So sejak 2005 tu kita telah buat program konsultasi dengan pihak industri, dengan pihak awam hmm. dan orang kata dia meningkat pada tahun 2010. Yeah. Oh pada tahun tu saja kita buat lebih kurang 4000 program yeah. di seluruh Malaysia, kita beri yeah. penerangan kepada tiga Grup Tiga kumpulan hmm. utama iaitu pengguna, hmm. industri dan juga kerajaan. Hmm. Tetapi oleh kerana pada masa itu orang kata macam suang-suang kuku dan okay. sebagainya. indah Endah tak endah. Orang, orang kata memang tak. Dia tak belum dia, terasa uh, lagi. Belum terasa lagi. <laughs> Tapi bila dah <laughs> orang Faham kata di hujung-hujung <laughs> rancangan <laughs> ni. Tinggal empat hari lah. Empat hari ni. Semua hmm. nak ambil ah. tahu. So, so, macam, tinggum. so mereka akan tetap Orang kata mengulang soalan yang sama. Yeah. Walaupun kita telah jawab dan walaupun dalam orang kata Laman web GST uh, kita telah ada so, Frequently Asked Questions sebagainya. Yeah, Benda itu yeah, dah ada yeah. Tapi masih lagi di Bolehkah uh, dalam pengalaman custom Dan KPDKK Mungkin look custom ya Puan Fazliah ya. Dalam pengamalan negara-negara lain Saya kira trendnya sebegini Menjelang beberapa hari Dia menjadi heated Dia menjadi hangat hmm. Dan soalan berulang-ulang Tetapi dalam pengamatan uh, Pihak custom baik maupun, Ataupun mungkin juga MOF Dalam pengalaman negara-negara lain Apakala mereka Mewujudkan sistem sebegini ya Berapa lamakah sebelum semuanya stabilise dan diterima? Saya tahu di Malaysia uniknya kerana ia dipolitikkan. Saya kira negara-negara lain juga dipolitikkan. Tapi dalam keadaan uh, rasio nisbah uh, kerajaan dan pembangkang itu sebegini rupa memberikan tekanan lebih besar. Menyebabkan jawapan bernada politikal selama mana boleh kita jangkaan kehangatan sebenarnya? di negara lain dia selama 6 bulan ke 1 tahun selalunya okey dia akan stabilis lah jadi rancangan ni kena berlangsung selama 6 bulan lagi ya saya harap Suhaimi kita kena ada 6 bulan rancangan begini Suhaimi nak telefon siapa pula tu saya cuba telefon talian tu saya nakal Suhaimi ni saja je dalam rancangan ni lah dia nak telefon ya lecit site tekan 1 untuk GS cuba dulu tekan 2 untuk bahasa tekan 3 adoi habis bila rakyat macam ni saya Abang oh. tu ada 2000 je pegawai hari ni. <laughs> Berapa ramai yang ah dah kita sampai tekan 9 dah. Okey mungkin <laughs> uh, dalam isu sebelum uh, transitional period gestation ini. period itu yeah. ya. So memang uh, tadi awal-awal tadi saya kata hmm. saya telah maklumkan bahawa semua negara hmm. yang telah melaksanakan GST ni memang menghadapi situasi ini. Hmm. Ya pada publik ataupun pengguna dia bimbang bahawa hmm. harga akan naik dan sebagainya. Hmm. So di kalau kita melihat di Australia. Mm -hmm. Dalam uh, pelaksanaan dalam bulan uh, pertama, kedua dan sebagainya, mm. uh, mereka terima dalam lebih daripada ribu aduan. Dalam aduan tempoh, dan sebulan. pertanyaan dalam, dalam satu bulan. Satu bulan. So memang uh, itu memang kita jangka uh, kan. Jangkakan, jangkakan mm. bahawa mesti ada banyak pertanyaan, bukan uh, uh, tidak mesti bahawa itu adalah aduan. So mungkin ada aduan dalam beribu aduan tapi pada masa yang sama pengguna ingin tahu adakah harga yang dikenakan itu adalah harga yang sepatutnya. So saya saya rasa dalam isu ni memang kita perlu dan kita telah pun bersedia untuk menjawab isu-isu. Kalau 60000 sebulan KPK tak ada masalah kita perlu sedia <laughs> Kita nak perlu ribu sebulan tak ada masalah. <laughs> MOF tak ada masalah. <laughs> Tengok 60 kali 3 180. <laughs> Dalam, uh, isu penguatkuasaan Jess uh, <laughs> saya juga ingin, ingin jelaskan di sini bahawa approach yang kita telah mengambil mm -hmm. adalah bahawa kita membuat advokasi. Mm -hmm. So bukan kata semua tindakan yang kita perlu ambil ke atas peniaga ini perlu menggunakan undang-undang. Mm. So saya saya rasa perlu juga ada advokasi yang cukup okay. supaya peniaga-peniaga faham mm -hmm. apa undang-undang yang mereka perlu patuhi. Yeah. So dalam hal ini memang daripada <coughs> awal tahun lepas, kita telah mengadakan mm -hmm. engagement dengan mm -hmm. pihak industri dengan yeah. peniaga dan sebagainya yeah. dan uh, semalam uh, industri dan juga peniaga-peniaga telah uh, dengan sukarela datang ke kementerian dan, dan membuat satu compliance pledge okay. Ataupun persetujuan bahawa mereka akan mematuhi undang-undang yang kita kuat pasarkan. Baik. Kita ada tiga minit berbaki. Hmm. Saya nak uh, rujuk kepada Kastam. Sebelum kita kutara, kita tahu ada soalan-soalan yang uh, berulang-ulang. Uh, malah soalan berkaitan dengan telco, ya. berkaitan dengan uh, uh, pengeluaran wang melalui ATM. Okay. Ini hari ini pun masih viral lagi. Ya, masih viral. Uh, satu minit saja perlu dijelaskan sebab mungkin kita ada penonton baru malam ini. Okay bagi pengeluaran wang yeah. yang viral di internet mm. kita tengok selama ni pengeluaran wang tidak tertakluk kepada GST sebenarnya mm -hmm. tapi apabila kita mengeluarkan wang kita daripada katakanlah kita pemegang Maybank mm. akaun Maybank kita keluarkan di RHB mm. kita punya wang MAPS ya eh? uh, MAPS kita mm. menggunakan MAPS MAPS akan cat 1 ringgit jadi sekarang ni pun kita dah bayar 1 ringgit yeah. jadi GST akan dikenakan ke atas 1 ringgit satu itu 1 ringgit itu sahaja bukan atas pengeluaran wang katakan yeah. kita keluarkan 1000 mm -hmm. yang viral di internet dia kata 60 ringgit ah, dikenakan okay. GST Cukup. itu dah tak itu betul itu jelas jadi 1 ringgit 6 sen 6 sen so, sahaja 6 sen sahaja bertambah yeah. itu kelas eh jangan tolong tanya dia lagi. Sebab so, so, soalan ni tiga episod dah saya tangani. Ya. Yeah. Masih dia tanya. Telco pula. kita mudahkan okay. je jawapan dia. Okey, Tenko yang hmm. viral di internet adalah RM5.30. Okey. Dan ah uh, di guna face value dia. Kelas RM10 RM10.60 sen. Kita tengok keadaan sekarang yeah. apabila kita beli ah uh, apa tu top-up card tu hmm. harga dia RM10 hmm. dia tetap RM10. Hmm. Hmm. Maknanya cukai perkhidmatan dah hmm. ada dalam RM10 tu. Face value-nya. Face value dia RM10 cukai perkhidmatan dah ada dalam tu. Dia serupa mm. juga dengan GST nanti sebab yeah. GST menggantikan cukai perkhidmatan. Yeah. Jadi apabila RM10 kita beli face value, dalam tu dah ada GST. Ya. Yeah. Uh, uh, bererti dia price inclusive. Ya. Yeah. Yeah. Mm. Maksudnya kalau prepaid card itu kita beli RM10, RM10 itu GST sudah ada di dalamnya. Dalam yeah. Jadi tak sepatutnya RM10 campur 6%. Yeah. Yes. So, kalau ada kedai yang buat begitu, tolong lapor kepada Puan Fozia. Ah, <laughs> ada ha, dia dah bersedia. Ada nombor telefon tu Sami, so, telefon dapat ke? Uh, dapat tapi dia sambung Tekan Hati -hati. satu Hati -hati. untuk <laughs> bahasa. Tekan dua. Sabarlah suami. Beratus ribu <laughs> saya nih, sabar ni. Saya kurang sabar malam <laughs> ni. Saya. Jadi persiapan uh, untuk tiga uh, hari ni, sebelum empat hari sebelum pelaksanaannya, MOF. Okey, kami cuba orang kata memberi penjelasan yang lebih lanjut hmm. eh, kepada orang kata pihak industri. So, saya, lah. kira selepas satu April tu penjelasan lebih lanjut perlu dilanjutkan lagi. Dia penjelasan ni <laughs> dia, penjelasan dia, dia <laughs> tak <laughs> akan lanjut. penjelasan ni tak akan berhenti. 60,000 penjelasan hmm. ni tidak akan berhenti <coughs> Pasal okay. memang orang kata ada pihak baru dan sebagainya yang ia perlu yeah. kita dedah kata tentang GST. Yeah. Tapi kami berharaplah di Kementerian Keuangan ni, orang kata tempoh berbaki 4 hari ni dapat digunakan sepenuhnya oleh pihak industri. Yeah. Dan kepada pihak guna orang kata benda ni adalah merupakan macam non-event saja. Eh. Yeah. Anggap sebagai satu perkara biasa yang dalam kehidupan harian kita. Yeah. Tak ada apa nak ditakutkan sus dengan GST. Susah nak di non-event kan apabila <laughs> ia jadi politik kan? Betul. Saya kawan-kawan yang merokok semua dah risau dah. So dah beli rokok. Dia beli rokok siap-siap dah. Saya masuk <laughs> rumah ni. tengok yang ya, Allah ada tiga kartun sebab apa? Dia kata GST. yang kata masuk gaji tiga kartun dia beli cik <laughs> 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 semua terpedaya. Ha. Tapi perkara itu memang orang kata normal di semua yeah, negara ha. yang melaksanakan right. GST. Jadi apa nasihat kepada pengguna yang resah ni tiga, tiga empat hari ni mungkin daripada GST? Kit, kami dari perspektif kontrakur akanlah yeah. pasal kami merasakan perkara ini bukanlah orang kata Bukanlah niat kerajaan untuk membebankan rakyat di kawasan GST ini Pasal kita telah mengambil langkah mm. Dengan menstrukturkan GST ini Dengan okay. orang kata, meminimalkan sekiranya ada sebarang beban lah. Sebab itu okay. kita beri layanan eksternal Terhadap barang-barang makanan asas yeah. Perkhidmatan okay. asas dan sebagainya Yang tidak akan dikenakan GST yeah. Ada banyak program handholding yang dilakukan oleh KASTAM uh, yeah. Tetapi kepada rakyat Kita nak supaya pengguna ini lebih bijaksana Pesanan KASTAM kepada rakyat Supaya tahu bertindak secara proaktif okay, Pesanan saya kepada rakyat <coughs> Jangan apa tu. Terlalu percaya kepada kabar-kabar hmm. angin kalau macam yang viral dari internet tu perlu merujuk kepada Jabatan Kastam hmm. ataupun Kementerian Keuangan. Okay. Sebab ada pihak yang berwajib, yang yeah. apa kita kata, regulate uh, akta JST. Yeah. Jadi janganlah kita sebenarnya kita percaya semua yeah. sebab itu akan merugikan negara. Yeah. Apa channel untuk pengguna bertindak balas ini selain daripada talian? Kau suami telefon tak masuk-masuk tadi? <laughs> <laughs> uh, memang kita ada hotline okay. iaitu uh, 1800 886 800 hmm. yang uh, sentiasa ada dan uh, sentiasa uh, kita pun telah buka yeah. bilik gerakan. Okey. War room ni ya. Eh? Crisis management satu bilik gerakan yang akan beroperasi uh, 24 jam okay. buat masa sekarang Jadi kita boleh panggil Cikgu Nasr Pani 24 ya. jam sehari. So <laughs> <Sudah laughs> <ada, laughs> sehari. Supering dah keluar okay. Tanda kita nak berakhir. Ha. Apapun, walaupun bos saya sendiri ha. tak setuju dengan lagak garang saya malam ini, Zaid. Apa okay. Apapun, sebenarnya saya dapat sokongan daripada rakan-rakan Facebook. Semua tanya, Encik Suhaimi tolong tanya soalan. Abang SM tolong ketengahkan soalan saya. Kerana masih banyak kerja okay. abis, setelah empat hari lagi. Betul. Untuk Tapi GST. pada waktu yang sama, Suhaimi, saya nak yeah. pesan juga kepada mereka untuk rajin-rajin juga melungsuri laman sesawang yang yeah. ada. Yeah. Mm -hmm. mereka, mereka harus juga tidak sentiasa mengharap agensi menangani 28 juta rakyat sebaliknya rakyat juga harus sana mencari maklumat di mana mm -hmm. dan untuk itu saya ucapan saya kepada ketiga-tiga bersabarlah ada lagu tu macam mana suami yeah. macam mana ah. uh, syah boleh buka lagu saya tadi ya. <laughs> dan terima okay. kasih kerana kesabaran tuan-tuan bersama kami anda kali. ada kita atas kesabasan saya mohon maaf yeah. rakyat jauh kasih lagi, ini. suami. terima kasih jumpa lagi assalamualaikum salam uhibah terima kasih